permulaan turun Al-Quran juga pada bulan Ramadan itu 17 Ramadan nuzul Quran, dan turunnya Al-Quran daripada Mahfuz ke langit dunia juga pada bulan Ramadan, yaitu malam Lailatul Qadar. Jadi itu kemuliaan. Mana dikatakan Ramadan itu mulia karena Al-Quran. Karena Al-Quran itu diturunkan pada bulan Ramadan ini. Jadi maksudnya bulan ini kena banyakkan sikit. Khususnya kita kena baca Quran oleh di bulan-bulan lain. Tapi bulan Ramadan ni kena tingkatkan sikit. Kena lebihkan sikit hubungan kita dengan Al-Quran itu, membacanya dan cuba bertadabbur, memahami apa yang terkandung dalam Al-Quran. Salafus salih menyebutkan tidak ada bulan Ramadan ini melainkan tilawatul Quran wa it'amut ta'am. Sampai macam itu mereka mengatakan bulan Ramadan ini yaitu membaca Al-Quran dan memberi makan kepada mereka yang memerlukan. Artinya menunjukkan hubungan mereka dengan Al-Quran itu meningkat, dan kita sedia maklum bagaimana para salafus salih terdahulu yang masyhur yang kita dengar, Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala mengkhatamkan Al-Quran 2 kali sehari dalam bulan Ramadan, sehari 2 kali. Tak boleh nak fikir lah. Budak ni kena brain, macam mana boleh khatam 2 kali sehari? Subhanallah, sangat menakjubkan. Saya mikirkan mungkin itu kerana keberkatan masa dia. Kalau tidak, payah 2 kali sehari ni. Kita ada 24 jam samanya. Cuba try tengok. Cuba try apa ni, duduk 5 jam tu baca Quran. Tak boleh habis 5 jam, baru 10 juzuk lebih kurang. Lebih kurang kalau setengah jam satu juzuk. Jadi kalau 30 juzuk memerlukan paling-paling pun 15 jam. Kalau kita juga 15 jam, boleh duduk 15 jam. Tapi Imam Syafi'i sampai 2 kali sehari. Subhanallah. Bagaimana yang diriwayat, apa yang nak diceritakan iaitu tentang hubungan mereka dengan Al-Quran meningkat pada bulan Ramadan. Jadi kita pun perlu berbuat demikian, insya-Allah. Sebelum itu saya nak sebelum saya menyebutkan tentang kisah-kisah salafus saleh itu, kita lihat dulu bagaimana hadis-hadis Rasulullah SAW tentang Al-Quran itu sendiri. Walaupun barangkali telah sedia maklum, tapi sebagai pengulangan, karena kadang-kadang nafahat itu kurniaan. Nafahat ini satu kurniaan yang rohani, itu datang tak tentu. Mungkin dulu kita dengar ayat yang sama tapi kita tak rasa apa, atau hadis yang sama tapi tak rasa apa pun. Tapi tiba-tiba ketika itu turun nafahat, itu kurniaan kerohanian dari Allah Subhanahu dan masuk dalam hati kita bila mendengar ayat Al-Quran ataupun ada hadis Nabi, maka ketika itu baru terbuka. Sebab itu kita kena berterusan untuk belajar itu, sebab kita tak tahu bila kurniaan Allah itu nak sampai. Jadi bulan Ramadan ini memanglah nafahatur rahman. Kurniaan nafahat ni lebih pada kurniaan yang berbentuk kerohanian. Bertambahnya keyakinan, ketenangan, itu nafahat, itu sentiasa turun dibagi dalam bulan Ramadan ini. Dan mudah-mudahan kita mendapat kurniaan itu, insya-Allah. Kemudian tentang
hadis disebut dengan puasa dan Al-Quran. As-siyam wal Quran yashfa'ani lil 'abdi yaumil qiyamah. Puasa dan Al-Quran. Itu digandingkan, puasa dan Al-Quran. Ini puasa Ramadan, puasa. Yashfa'ani lil 'abdi yaumil qiyamah. Keduanya akan memberikan syafaat, bantuan, pertolongan pada hari kiamat nanti. Karena kita sangat memerlukan syafaat itu. Khususnya syafaat Rasulullah SAW dan syafaat yang lain. Jadi antara yang disebut dalam hadis Al-Quran juga diberi peluang oleh Allah. Dan begitu juga puasa. Yaqulu siyam ay rabbi. Puasa berkata ini di akhirat. Mungkin bermula di alam barzakh lagi. Dia masuk kubur. Ada riwayat menyebutkan Al-Quran ni dia akan ikut Tuhan dia masa di kapan lagi. Masa kapan dia dah masuk dah. Dia dah bersama menemani Tuhan, artinya orang yang baca Al-Quran tu. Ay Rabbi, wahai Tuhanku, mana'tuhu anit ta'am wasyahawat fasyafi'ni fi. Wahai Tuhanku, dulu atas dunia akulah yang menghalang dia, artinya puasa tu, menghalang orang ni daripada makan minum dan daripada mengikut syahwatnya. Maka berilah peluang aku untuk memberikan pertolongan, memberikan syafaat kepada dia ni. Yaqulul Quran, dan Al-Quran pula berkata, ay Rabbi, wahai Tuhanku, mana'tuhu anin naum an-nauma fil lail. Dulu akulah yang menegah dia. Nantinya orang ni, Al-Quran kata, mengadu pada Tuhan daripada tidur malam karena dia membaca aku. Maka berilah aku peluang untuk memberikan pertolongan, syafaat kepada dia. Lalu Allah berkata dalam hadis qudsi itu, wasyafa'ani, maka diberikan izin bagi keduanya, iaitu puasa dan Al-Quran, untuk memberikan syafaat kepada Tuhan. Itu orang yang melakukannya dan orang membaca Al-Quran dulu dan mengikut ajaran Al-Quran itu. Itu antara hadis yang disebut. Kemudian ada hadis lain. Banyak sebenarnya ada hadis berkenaan dengan kelebihan Al-Quran ini. Hadis Muslim misalnya, dari Muslim, yu'ta yawmal qiyamah bil Quran wa ahli allazi kanu ya'maluna bihi fid dunya taqnumu suratul Baqarah wa Al-Imran tahajjani an sahibihima, rawahu Muslim. Nanti didatangkan pada hari kiamat Al-Quran dan tuannya, itu orang yang membacanya, ahli Al-Quran yang membacanya dan yang beramal dengannya di dunia dulu. Didahului oleh surah Al-Baqarah, surah Al-Baqarah, kemudian Ali Imran, datang pada hari kiamat nanti yang kita baca di dunia. Mereka berhujjah dalam mempertahankan tuannya nanti, itu orang yang membacanya di hari akhirat. Rawahu Muslim, hadis ini diriwayat oleh Imam Muslim. Ini hadis Rasulullah SAW. Kita mungkin memikirkan macam tak berapa apa ni. Sebenarnya di akhirat nanti kadang-kadang amalan yang sangat kecil pun sangat diperlukan untuk menyelamatkan kita.
Itu disebut la tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Jangan kamu memandang lekeh kebaikan itu walaupun sedikit. Karena dalam waktu timbangan amal nanti mizan, ramai juga di kalangan manusia itu yang sama, balance antara kejahatan dia dengan kebaikan dia. Ramai juga yang macam tu. Ketika itu hanya memerlukan amalan-amalan yang kecil saja untuk memberatkan timbangan amal kebaikan dia. Baik itu jangan memandang kecil, memandang lekeh kebajikan. Baik itu man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa yang beramal kebaikan itu walaupun sebesar zarah. Sebab zarah tak tahulah, zarah ni maknanya benda yang paling kecil. Itu pun akan melihat nanti di akhirat. Jadi lebih lagi dengan syafaat-syafaat yang disebutkan tadi, kita sangat memerlukan. Nanti baru tahu. Itu dalam masa kita hidup atas dunia ada peluang, perbanyakkanlah. InsyaAllah mudah-mudahan dengan itu akan kita akan mendapat syafaat Al-Quran, dan begitu juga dengan puasa tadi. Kemudian tentang baca Al-Quran ni, payah Ustaz tak apa nak lidah mudah kerah misalnya, kata orang nak baca pun payah, malas lah. Yang tu tak jadilah, kena usaha lah, ikhtiar. Kalau tak boleh nak baca, kena usaha bersungguh, insya-Allah. Lazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang bersungguh pada jalan kami akan tunjukkan, insya-Allah. Dalam hadis yang muttafaq alaih, hadis yang muttafaq alaih yang disepakati oleh Bukhari dan Muslim, dari Aisyah radhiyallahu anha, qala sallallahu alaihi wasallam alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa mahirun bih ma'a as-safarati al-kiram al-barara. Orang yang membaca Al-Quran dan dia mahir, lancar, fasih membaca Al-Qurannya, ma'a as-safarati al-kiram al-barara, dia bersama dengan para malaikat yang mulia, yang baik, untuk banding orang yang mahir dengan bacaan Al-Quran. Tapi orang yang tak mahir, yang merangkak, jangan pula berkecil hati. Rasulullah menyebutkan wallazi yaqra'ul Quran wa yatata'ta'u fi wa huwa 'alai syaqqun lahu ajran. Dan manakala orang yang baca Al-Quran yatata'ta'u itu yataradda, yang berulang-ulang baca baca dua tak betul ulang balik, baca dua satu ayat ulang balik. Jadi tak maknanya tak mahir, ulang-ulang. Wa alai syaq, dan dia payah membacanya. Bagaimana sebut tadi, lidah pun dah kerah, dah tua baru nak belajar. Jadi sukar dia membaca ni. Lahu ajran, kata Rasulullah, baginya dua ganjaran. Kedua ganjaran, yang pertama ganjaran membaca Al-Quran. Man qa'a harfan min kitabillah falahu hasanatun bi asyri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Barang siapa membaca satu ayat, satu huruf dari kitab Allah, man qara harfan, harfan itu satu huruf daripada kitab Allah, yakni Al-Quran, baginya satu kebajikan, falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amsalha. Satu kebajikan diganda 10 kali ganda. Itu kelebihan umat Muhammad, paling kurang 10 kali ganda ada subsidi. Tapi kalau bulan Ramadan lebih lagi, mungkin akan mencapai 700 kali ganda kebajikan pada bulan Ramadan ini.
diganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Aku tak kata alif lam mim satu huruf, kata Rasulullah. Tapi alif satu huruf, alif lam mim yang ada pada awal-awal surah itu, surah Al-Baqarah, surah yang lain itu. Alif lam mim, alif tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Artinya alif lam mim 3 huruf. Artinya 30 kebaikan. Alif lam mim 30 kebaikan. Itu paling minimum. Paling sedikit. Tapi bulan Ramadan sebagaimana disebutkan. Jadi orang yang susah membaca Al-Quran tadi, dia dapat 2 pahala. Satu pahala dia membaca Quran, dan satu lagi pahala kerana kesusahan dia. Sebab kesusahannya dia payah merangkak nak baca, nak sebut pun susah, berulang-ulang, itu payah. Tapi Allah tidak mensia-siakan kepayahan itu. Dia diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa nak lagi? Itu jangan bela dia dah tua payah nak sebut. Kepayahan itu diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini muttafaq alaih. Hadis yang disepakati oleh Bukhari Muslim. Ini tinggi kesahihan hadis ini. Hadis dari Abu Hurairah yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi, dan hadis ini hasan, gharib, hadis yang baik. Qala sallallahu majtama'a qaumun. Nah, ini memang kali yang selalu kita buat di bulan Ramadan ini. Jadi ada dasarnya, ada hadis tentang itu. Fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinah wa ghasyiyatuhum ar-rahmah wa khaffathum al-malaikah wa zakarahum Allah fi man indah. Rawahu Muslim, bukan Tirmizi ya. Wa Abu Daud. Hadis Tirmizi ada lain. Okey. Artinya hadis ini sahih dari Muslim dan Abu Daud. Maksudnya tidaklah berkumpul kaumun, satu kaum, satu golongan manusia berkumpul dalam rumah Allah, fi baitin min buyutillah, dalam rumah Allah, di masjid, musalla, madrasah dan sebagainya. Mereka membaca kitab Allah, yatluna kitab Allah, mereka membaca kitab Allah, wa yatadarasunahu, dan mereka bertadarus Al-Quran antara mereka. Tadarus antara mereka tadi yang berkumpul tadi. Tak berbuat demikian satu golongan, illa nazalat alaihim sakinah, melainkan akan turun kepada mereka ketenangan. Itu yang saya maksud tadi, nafahat, kurniaan yang bentuk kerohanian kita tak nampak. Mungkin kita barangkali alhamdulillah hidup tenang. Jadi kita kadang-kadang tak merasa apa rasa tak tenang. Jadi jangan lupa ketenangan yang ada itu sebenarnya kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau merasa hidup tak tenang baru tahu. Nak bunuh diri pun banyak. Cuba tengok kawan-kawan kita hidup besar kabut dan sebagainya. Jadi kita sangat memerlukan itu. Itu kurniaan kerohanian daripada Allah dalam bentuk, misalnya dalam hadis ini, illa nazalat alaihimus sakinah, tak berbuat macam tu, itu berkumpul nama Allah, baca Quran, tadarus antara kita, melainkan akan turun ketenangan kepada mereka. Itu yang dimaksudkan tadi. Wa ghasyiyatuhum rahmah, dan mereka akan diliputi oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala, kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Wa haffathumul malaikah, dan mereka akan juga dikelilingi oleh para malaikat. Kita tak nampak,
Tapi orang-orang tertentu mungkin juga diberikan kelebihan untuk melihat itu. Tapi itu tak penting. Sama ada nampak tak nampak. Yang penting ini perkhabaran Rasulullah SAW. Rasulullah yang memberi tahu perkara ini. Rasulullah Shadiqul Masduq, orang yang benar dan dibenarkan percakapannya. Dan hadis ini bukan hadis dhaif pun. Kalau hadis dhaif pun masih boleh diguna pakai dalam hal-hal yang berhubung dengan fadilah, kelebihan. Tapi lebih dari itu hadis ini sahih yang diriwayat oleh Imam Muslim dan Abu Daud. Wa zakarahumullah fi man indah. Lebih daripada itu lagi, Allah artinya merasa bangga dengan kumpulan tadi yang duduk dalam rumah Allah, baca Quran, tadarus. Allah rasa bangga dengan mereka dengan menyebutnya terhadap mereka yang ada di sisinya, itu para malaikat. Artinya Allah akan sebut golongan itu, beritahu kepada malaikat, kau tengok hamba aku. Mana Allah merasa bangga dengan mereka yang melakukan demikian. Begitu hebatnya Al-Quran itu. Wa zakarahumullah, Allah akan sebut mereka. Bila sebut tu tahu je lah, macam kita kalau sebut orang yang kita suka, yang apa ni, maknanya karena kita bangga dengan dia, benda yang baik yang dia buat. Dia sebut, tengok sana tu, bagus dia apa ni, maknanya dia rasa seronok. Dan kalau Allah bangga dengan kita, Masya Allah. Jadi itu beberapa hadis. Kemudian Al-Quran adalah antara seafdal zikir, seafdal zikir bagi umat ini. Malah dia adalah ibadah. Afdalu ibadati ummati, seabda-abda ibadah umatku qiraatul Quran, itu membaca Al-Quran, antara ibadah yang afdal, yang tinggi, tahap kelebihan. Kemudian saya sebut tadi, kita tengok bagaimana salafus salih berhubung dengan Al-Quran, khususnya pada bulan Ramadan ini. Al-Aswad ini itu masuk setengah mengatakan dia sahabat. Yaqra'ul Quran yakhtimuhu fi kulli lailataini min Ramadan. Al-Aswad dia menamakan Quran dua hari sekali. 2 hari sekali. Maknanya sebulan 15 kali bulan Ramadan itu. An-Nakhai ini ulama dulu lah ya, salafus salih. Bukan Nakhai ada hari ni. Itu ambil apa ni. Tapi Nakhai melakukan macam tu di 10 malam terakhir. Maksudnya 10 malam terakhir ditingkatkan lagi, iaitu 2 hari tamat, 2 hari tamat. Pun yang sebelumnya daripada 1 sampai 20 iaitu 3 hari. 3 hari tamat, 3 hari tamat, 3 hari tamat. Dah hari masuk hari 10. Ada 10 juzuk dah. Mudah-mudahan apa ni? Kalau tak dapat pun maknanya adalah bagaimana kemampuan kita. Mesti tingkat mesti berbeza dengan sebelum Ramadan. Dengan bulan Ramadan ni. Jangan tak sentuh langsung. Kalau bulan Ramadan ni tak sentuh Al-Quran, kalau bulan lain tak tahu. Lagilah tak sentuh. Kalau bulan Ramadan pun kita tak merapat hubungan kita dengan Al-Quran. Qatadah juga ulama terdahulu.
Itu benar kena tengok juga bagaimana ulama-ulama dulu salafus saleh, bagaimana hubungan mereka, ibadah mereka, supaya kita jangan melihat atau memandang rendah. Kita nak tamat Quran pun sebulan Ramadan pun letih nak tamat apa ni. Tapi mudah-mudah aja kita mempelihkihkan ulama dulu, jangan. Bagaimana hubungan mereka dengan Al-Quran khususnya. Kata ada lazimnya setiap minggu sekali dia menghatamkan Al-Quran, setiap minggu sekali. Tapi pada bulan Ramadan 3 hari sekali, 1 sampai 20. Adapun 10 malam terakhir setiap malam. Mana sehari sekali khatam, sehari sekali khatam pada 10 malam terakhir itu kata ada. Syafi'i sebagaimana yang sedia maklum, dia menamakan 60, dia mengkhatamkan Al-Quran 60 kali selain daripada salat, mana di luar salat. Az-Zuhri berkata, Az-Zuhri juga ulama salafus saleh, Az-Zuhri yang saya sebut tadi, idza dakhala Ramadan qala innama huwa tilawatul Quran it'amut ta'am. Az-Zuhri mengatakan bila masuk Ramadan maka sesungguhnya ia adalah membaca Al-Quran. Ramadan itu adalah membaca Al-Quran kata dia. Begitu hubungan Al-Quran dengan Ramadan. Wa it'amut ta'am, dan Ramadan itu memberi makan pada orang yang, khususnya orang-orang yang berpuasa. Imam Malik bin Anas itu mazhab Malik, imam mazhab Maliki. Bila masuk Ramadan yafirru min qiraatil hadis wa mujalasati ahli al-ilmi. Imam Malik seorang ahli hadis yang menulis kitab hadis yang masyhur, Al-Muwatta, Al-Muwatta Imam Malik, yang mengajar hadis. Tapi bila masuk Ramadan dia akan meninggalkan bacaan kitab hadisnya. Wa aqbala ala tilawatil Quran min al-mashaf, dan dia akan berhadap, dia akan melakukan bacaan Al-Quran daripada mashaf. Artinya buka mashaf baca. Itu Imam Malik. Jadi banyaklah kisah-kisah para ulama terdahulu. Sufyan Tsauri juga sama. Sufyan Ats-Tsauri juga seorang ulama yang terkenal. Idza dakhala Ramadan taraka jami'al ibad wa aqbala ala qira'atil Quran. Bila masuk Ramadan, Sufyan Tsauri dia akan meninggalkan semua orang. Dia tak bercampur dah. Dia hanya menumpu pada membaca Al-Quran. Okey, itu kisah-kisah yang cerita yang dirakamkan tentang bagaimana hubungan mereka dengan Al-Quran. Ini para ulama terdahulu. Al-Quran, bagaimana saya maklum juga, ada seminit dua lagi, sebagai yang saya sebut di awal tadi, bukanlah sekadar untuk dibaca, tapi kena tingkatkan juga. Tingkatkan hubungan kita dengan Al-Quran, bukan sekadar membaca tapi memahaminya dan seterusnya beramal dengannya. Itu antara hubungan kita dengan Al-Quran itu. Bagaimana yang diadu, waqala Rasul ya Rabb inna qawmi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Berkata Rasul mengadu kepada Tuhan, wahai Tuhan, sesungguhnya kaumku menjadikan Al-Quran kitab yang ditinggalkan. Mahjura, mahjur itu hijrah, dihijrah mana ditinggalkan. Itu pengaduan. Dan para ulama dalam mengulas maksud ditinggalkan itu beberapa peringkat. Nanti pertamanya tak beriman terus, itu makna meninggalkan Al-Quran.
Dia beriman tapi tak baca, itu juga termasuk dalam orang yang meninggalkan Al-Quran. Dia baca tapi tidak berusaha untuk memahami, termasuk juga dalam mereka yang meninggalkan Al-Quran. Jadi cuma kategori itu berbezalah. Begitu usaha supaya jangan termasuk dalam mereka yang diadukan oleh Rasul, yaitu orang-orang yang meninggalkan Al-Quran. Ayat yang dibaca tadi jelas. Syahrul Ramadan allazi unzila fil Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan diturunkan Al-Quran hudan linnas, petunjuk buat manusia. Jadi Al-Quran kitab petunjuk, bukan hanya untuk dibaca. Ya, bacaan apa penting, tapi sebagaimana sebutkan tadi. Tapi dia lebih daripada itu, kitab petunjuk. Jadi kalau petunjuk nak kena tahulah. Dan kita barangkali macam tak ada alasan dah. Tak ada alasan dah nanti nak pergi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa kamu tak apa ni? Saya tak tahu bahasa Arab. Tuan, kan banyak dah terjemahan. Kau ada usaha ke tak? Itu dia. Takut kita tak ada alasan nanti dengan Allah. Nak bagi alang mungkin kalau 30 tahun 60 tahun yang lepas tak ada kita terjemahan apa ni. Sekarang ni apps pun banyak Al-Quran. Takut kita tak ada alasan. Kita lebih banyak dengan WhatsApp. Apps Al-Quran yang ada tu pernah buka lah. Yang ada apa ni, tafsiran ringkas Jakim. Ini ada yang terbaru pula tu, Jakim punya tu. Jadi kok nanti tak ada alasan. Itu kena bermula untuk memahami Al-Quran itu. Mana yang ada kekeliruan, rujuk kepada mereka yang mahir, yang tahu. Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-Quran itu juga menerangkan petunjuk itu dalam Al-Quran. Wal furqan, dan Al-Quran juga furqan. Furqan itu kitab yang membezakan antara yang benar dengan yang salah. Itu Al-Quran. Jadi apa maksudnya? Maksudnya kalau apa-apa yang kita ragu tentang suatu perkara, maka rujuk Al-Quran. Kalau Al-Quran kata itu benar, maka itulah yang benar, walaupun seluruh manusia mengatakan salah. Dan begitu juga sebaliknya, kalau Al-Quran kata itu tak betul, batil, maka itulah kebatilan, walaupun semua manusia mengatakan itu betul. Jadi itu mesti ada keyakinan sebab Al-Quran. Jadi sepatutnya kita sebagai umat Islam yang beriman tak ada keraguan lagi tentang itu, tentang bahawa Al-Quran lah kitab kita, panduan dalam apa juga hal, terutama dalam akidah, dalam ibadah, dalam itu juga dalam kehidupan sosial kita. Maka kena lihat pada Al-Quran, kemudian penerangnya iaitu As-Sunnah, dan juga pandangan para ulama. Sebab Al-Quran ni tak bolehlah ngikut pandangan kita secara bahasa saja, tak boleh. Tapi yang Jakim tu tak silap saya, dia dah, kalau ada perkataan yang keliru tu dia dah beri secara ringkas penerangan. Tapi untuk lebih dari itu, berhubunglah dengan orang-orang yang tahu tentang Al-Quran. Kita tak ada alasan. Yang akhirnya saya teringat apa ni, tentang kisah yang ditulis oleh Al-Maududi, yang sering juga saya sebut sebagai peringatan, sebab saya rasa macam saya tersentuh dengan perumpamaan yang dibuat oleh Al-Maududi dalam kitab, dalam buku yang dia tulis tentang Al-Quran. Artinya bagaimana layanan kita dengan Al-Quran, umat Islam hari ini. Artinya layanan kita sangat teruk. Dia memberi bandingan, kalau sampai kepada kamu, pada kita, satu surat daripada pemimpin dunia dalam bahasa yang kamu tidak pahami, Jepun misalnya,
Perdana Menteri Jepun atau Korea ke, surat sampai pada kita, pemimpin utama Jepun, Perdana Menteri dia kat apa, sampai pada kita, tiba-tiba bahasa Korea, tapi tulis ni from Prime Minister misalnya. Apa kita buat? Pasti kita akan berusaha untuk tahu apa isi kandungan surat itu, sebab ini daripada pemimpin utama dunia. Kita mula berfikir, mana siapa tahu bahasa Korea ni, saya laju sikit. Jadi kita akan cari sebab kita tahu. Tapi tahukah anda, kata Al-Maududi, Al-Quran adalah kitab dari surat daripada Tuhan semesta alam yang mempunyai alam ini, yang menjadikan kita, menjadikan alam seluruh. Surah-surah itu surat lah, surat daripada Allah yang pasti di dalamnya menjadi kemuliaan kamu. Surat yang tu tak tahu lagi apa isi dia, tapi laqad anzalna ilaikum kitaban fi zikrukum afala taqilun. Sesungguhnya kami turunkan kepada kamu wahai Muhammad satu kitab yang di dalamnya sebab kemuliaan kamu. Apakah kamu tidak berakal? Kata Allah. Surah Al-Anbiya. Jadi yang tu pasti, kenapa kita dengan Al-Quran tak ada inisiatif usaha untuk memahaminya. Sedangkan kalau surat yang tadi itu, kita pasti akan berfikir, siapa tahu ni. Jadi mudah-mudahan, saya peringkaskan masa pun dah apa ni, mudah-mudahan kita sebagaimana sebut rapatlah dengan Al-Quran. Karena sebagaimana disebutkan tadi, Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Allah menyatakan, aku tidak turunkan Al-Quran untuk mencelakakan kamu, bukan untuk aku nak bagi kau celaka jadi susah, tak. Semuanya adalah rahmat, kasih sayang Allah untuk menyelamatkan manusia di dunia dan di akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalam. Allahumma adimna ma jahilna wa zidna nasina. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه العالمين.